biasanya calon-calon tidak mempunyai ruang yang cukup, itu adalah satu fakta yang benar. Dan kerajaan tidak boleh memandang sepi kepada masalah itu kerana dia boleh menjejaskan proses demokrasi itu sendiri. Dan kalau sekiranya berlaku lopsided situation di mana hanya satu kelompok tertentu saja mempunyai akses, sedangkan yang lain, calon-calon yang lain tidak mendapat akses, maka ketidakadilan berlaku dalam pilihan raya dan dia boleh menjejaskan proses demokrasi yang murni.